Ya, buat apa tu? Kita bila bulan Ramadan ni laju je nak bersedekah kan? Wuih! Mana datang? Wah, laju je dia. Tengoklah rumah aku tu apa benda barang nak dibuang. Aku barang-barang yang elok lagi memang aku kadang-kadang berkongsi tau. Sebab kadang-kadang kita ni, hai, nak cakap lah. Bukan sahaja bulan Ramadan je kita nak bersedekah. Tak kira Jamal Jamal Akhir ke, Jamal Zulkaedah ke, Jamal Abdillah ke, kena bersedekah tak kira bulan. Memang kita kerjakan Ramadan nak berlipat ganda. Tapi fikir tak kadang-kadang kita besok tu, wah, nak buka puasa ke apa, kat dekat pasar raya penuh dah macam-macam. Tapi ada orang yang tak cukup makan juga kadang-kadang. Makanan orang kata bersederhana, memang patut kita bersyukur bersederhana. Tapi itulah, kalau nak salurkan tempat, pergi Iltizam. Sebab saya dengan dia akan bergotong royong untuk menolong mereka kelengkapan seharian. Bukan sahaja raya, harian nak tolong diorang. Oi, yo! Aku itulah, anak aku itulah order. Itu je lah kerja dia. Kita kena derma. Siapa?